Hari ni 29 Disember. Ni hari last di Tokyo. Kita ucapkan selamat tinggal kat rumah. So kita sekarang dalam perjalanan nak pergi ke Shibuya untuk pergi naik bas ke Kawaguchiko. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Sekarang dah sampai di Kawaguchiko Station. Sekarang pukul 3.30. So kita ada lagi 1 jam sebelum malam. Dan tengah pergi beli tiket. Nanti kita jumpa kat rumah. Fly above the sky. We are heroes tonight. Dah nak buat magic. Cepat dah. Tak ada. Gak. Jangan full dah, tak keluar dah. Ha. 6.20 pagi. Kita konon nak tengok sunrise, tak tahu sempat ke tak. Kita cuba sempatkan juga. Okay. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Dah lama tak naik basikal. Penat gila. Saya berjaya. Hanet pil. So Saya sekarang ni belum buat anti ni. Tengok kau punya 641. Macam tak sompek je. Tengok matahari terbit. Dah terbit dah ni. So Boleh buat. tu Fuji, gunung Fuji. Hari ni cuaca sangat clear. Cuaca clear. Boleh nampak clear. Depan mata. So kita nak tengok lebih dekat To ni. create a song, I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Sekarang pukul 7. Kita dah sampai di Mount Fuji. Tak adalah sampai Mount Fuji, tapi tempat yang boleh nampak clear. Boleh nampak Mount Fuji belakang. Sangat cantik sebab dia punya cap atas tu macam golden colour dia. Kau boleh nampak, tengok matahari tengah naik. Dia nampak macam emas dia punya atas tu. In number, fueled by them to see the horizon, turn us to that. Okay, sekarang pukul 10 suku. Kita tengah tunggu bas. Boleh nampak Fuji. Cuaca agak cantik. Walaupun nampak panas, tapi
Suhu sekarang adalah 4 darjah Celsius. So kita jumpa nanti. 11.10. Kita berada di salah satu view yang cantik untuk nampak di dekat dengan tasik. Sangat cantik. Sekarang kita berada di berhampiran dengan tasik ke gunung. Boleh nampak? Tengok air dia jernih. Ini nama dia ikan ayu bakar. Oishi. Ikan ayu bakar. Sejuk makan ikan panas. Okey, kalau boleh nampak ni ais dekat pokok. Dia susun-susun ranting-ranting ni. Lepas tu dia siram air kot. Jadi ais. Dah sejuk ni. Inilah rupa ikan tadi yang aku makan tadi. Ikan ayu. Sekarang kita berada di puncak Kaci-Kaci. Mountain. So, boleh tengok view. Belakang kita gunung Fuji lah. Sekarang waktu tempatan 4.30. Sekejap lagi dah nak turun. Kita dah nak Sekejap turun je. dah. Sebab last train 4.40. Kalau tak kena menapak turun 40 minit. Ya, so Jadi tak sanggup lah. Kita nak turun. sekejap cuaca lagi. pun dah sejuk gila ni. Boleh nampak Janji kalau dapat berasap tengok kat mulut Fuji. ni. Jalan. Ini 可愛い富士山が